Ganti baik nak, ganti baik. Ganti, ganti. Saya kena waktu. 2 menit. 3, 6, 1. Yang punya beban tolong dilihat. 3, 6, 1. Selanjutnya 2, 1, 5. 2, 1, 5. Ayo selanjutnya. Kadol dihadap seges. 5, 7, 5. 5, 7, 5. 5, 7, 5. Yang punya beban tolong dilihat. 5, 7, 5. Nah, luhur lah jongkok. Del, ini ada Del. Luhur jongkok, luhur. Don. Nah. Kelalen. Ini balik. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3, 6, 9. 3